Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita nak tunjuk cara setup hammock bagi solo camping. Jadi sebelum tu, bagi siapa hok baru mari ke Along Cobra Channel, silalah subscribe dan tekan butang loceng untuk info hak akan datang. Jadi sebelum Along tunjuk setup hammock ni, hok mana tidak berselawat lagi hari ni, marilah kita berselawat sama-sama. Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, teruskan menonton. Yang pertama dalam ni Along burger tu dapat tali. Yang kedua ni apa ni, hammock. Nah, ataupun panggil dondo cendek. Yang ketiga laisi. Laisi ni 3 meter kali 3 meter. Dan yang keempat kita ada cocok pan, dapat hal dari panggil nama. Nah, jadi jom kita tengok cara nak setup. Pokok hok kukuh dan tak ada lah dah hok apa panggil repuk. Ikan ni tak tahu nama apa. Kita buat looping juga. Kita positif. Nak ikat air tinggi dulu. Kita buat looping. Looping motor. Kita nak tarik. Ya, ni kita boleh. Motor nak gaya ni. Kita buat gini. Kita akan masuk sini. Jangan sikit apa merah. Masuk sini. Dan kita akan setengahnya dia. Dah. Kali ini harus panggil tali kapur lah, kita tengok sini lah. Kedua, dan kita cari dah cari kat dia, awak belum guna dah tengok game.
masuk ke dalam ni sekali lagi. Dan okey. Apa guna gini? Bagi lo mudah untuk kita ejah kita dengan jemak. Kita makin lagi. Makin lagi. Okey, jadi Jadi ini siap untuk 3 kali 3. Okey, ini jam kita pakai hemok. jadi inilah cara untuk kita letak hammock camping untuk solo ataupun orang yang ni nak tidur dalam hammock nak. Gini lah untuk orang tak tidur dah. Tapi ni untuk separuh terbuka, dia tidak tertutup. Taklah nak tidur. Dah lagi. Jadi itulah lebih kurang saya tak alun kobra. Aduh, nah alun kobra lah saya tak no atau profesional tu tidak lebih kurang. Jadi hok mana belum subscribe bolehlah nak subscribe dan tekan butang lonceng. Stop. Assalamualaikum.